Baik. Nabi buat macam mana macam ni tuan-tuan? Nabi bila masukkan tangan dalam air, Nabi masuk tuan-tuan sekalian, sisa daripada air ni Nabi basuh dan Nabi masukkan dalam hidung Nabi SAW. Tak mungkin tuan-tuan kalau kita seduk sampai masuk ke otak ni, tak mungkin. Kita sekadar kumuk, kemudian dua-dua jari ni, maksudnya saya kumuk ke ni, sisa daripada air ni kita, kemudian kita keluarkan. Wallahualam. Soal? Daripada air mutlak dengan air... Baik, air mutlak dengan air mustakmal. Maksudnya? Kita nak gunakan air mana satu. Baik, saya sebut dah tadi, masalah air ni tuan-tuan sekalian, hanya bagi mazhab Syafi'i sahaja, dia kata airnya jadi mustakmal. Dan kebanyakan hadis mencerita kepada kita air tidak jadi mustakmal. Nampak tak? Sebab apa? Sebab lepas Nabi berwudu, dalam hadis dicerita kepada kita, siapa yang ada kitab Fiqhul Dalil yang ditulis oleh Dr. Aid Al-Qarni, pengarang bukulah Tahzan, dia ada menyebut kepada kita cerita mengenai Nabi SAW lepas berwudu, maka kesan wuduk Nabi, bekas wuduk Nabi ni, Aisyah isteri Nabi pula guna untuk berwuduk. Banyak dalil yang cerita air ni tidak jadi mustakmal. Cuma mazhab Syafi'i dia berhati-hati. Kita boleh pegang mana-mana pendapat, tak ada masalah. Kalau kita berpegang kepada mazhab Imam Syafi'i, sebelum kita nak celup tangan ni, kita celup dan kita niat tangan kita jadi gayung, maka air ni tidak jadi mustakmal. Itu pendapat Imam Syafi'i yang boleh kita raikan. Kalau pendapat yang lain kata tak payah, niat jadi cebok dan sebagainya, teruskan berwuduk macam biasa. Wallahu'alam. Soal? Kalau kita niat tangan tu sebagai gayung, tapi bila kita basuh, air itu jatuh balik. Tak ada masalah. Jadi air ini tetap jadi tidak mustahaman. Tidak mustahaman. Wallahu'alam. Habis dah? Baik. Kemudian tuan-tuan, saya nak tunjuk cara berwuduk kalau kita berada di atas kapal terbang dan sebagainya. Macam mana cara nak berwuduk? Sebab apa? Bila kita berada di atas kenderaan dan sebagainya, tak ada alasan. Tak ada alasan tak nak solat. Dan tidak juga ada alasan nak bertayamum. Betul tak? Sebab apa? Dalam kapal terbang mesti ada air tuan-tuan. Tetap je tuan-tuan minta kepada pramugari-pramugara, sekurang-kurangnya dia bagi air dalam kap ni. Betul tak? Bila dia bagi kepada kita, senang saja nak berwuduk. Pertama sekali, buka dulu. Ikut cara masing-masing nak buka. Nak cucuk pun boleh, nak ambil. Okey. Kita dah buka dah. Dah buka dah. Masa dalam keadaan kita macam ni, maka keadaan kita tak mengizinkan kita berwuduk macam sedia. Betul tak? Macam saya pernah cerita kepada tuan-tuan, dalam kuliah zuhur kita, masalah mengenai buang air kecil. Betul tak tuan-tuan? Kalau tuan-tuan ingat, buang air kecil. Hadis yang cerita Nabi kencing berdiri, Nabi kencing dalam keadaan duduk. Nabi buang air kecil dalam keadaan berdiri, Nabi buang air kecil dalam keadaan duduk. Dua-dua hadis yang sahih. Bila tak Aisyah bagitahu, man qala Muhammad bala qa'iman fahuwa kadzdzab. Siapa yang bagitahu Muhammad kencing dalam keadaan berdiri, orang tu pembohong, jangan percaya. Datang pula hadis yang sahih, sahabat ikut Nabi musafir, mereka tengok Nabi buang air kecil dalam keadaan berdiri. Macam mana? Kesimpulan dia senang, Aisyah bagitahu tu memang betul. Dan kita kena tahu Aisyah ni tak semua dia ikut Nabi. Ada ketika mana Nabi musafir, Nabi keluar perang, Aisyah tak ikut. Apa yang berlaku dalam destinasi Nabi, apa yang berlaku bila Nabi pulang, apa berlaku dalam perjalanan, Aisyah tak tahu. Memang di rumah Nabi SAW buang air kecil dalam keadaan duduk. Tapi dalam peristiwa ni, Nabi buang air kecil dalam keadaan berdiri, memang betul. Sebab apa? Paling afdal, keadaan mengizinkan dan sebagainya, silakan buang air kecil dalam keadaan duduk. Ada keadaan tidak mengizinkan, maka kita berdiri, hukum dia tidak salah, tidak makruh, maka bahkan dibolehkan oleh agama. Saya buat contoh dah kepada tuan-tuan hari itu. Kita duduk di rumah dalam keadaan selesa, kita tidak pakai kain. Betul tak tuan-tuan? Nak masuk bilik air, nak buang air kecil, boleh duduk tak? Di rumah kita boleh. Senang ya? Okey, satu, dua, tiga. Angkat kain. Duduk. Atau cara kedua, sampai tak boleh nak gunung dah, duduk. Keadaan tidak mengizinkan, kita semua itu duduk atas kapal terbang. Tuan-tuan semua pernah masuk dah kapal terbang. Masuk dah tandas dia? Masuk. Boleh duduk dah tuan-tuan? Tuan-tuan tak boleh duduk. Cuba bayangkan saya. Bukan kata duduk, pintu pun susah.
susah nak tutup. Sebab tandas tu memang kecil. Berdirilah, tak ada masalah. Begitu juga keadaan kita berada atas kapal terbang, keadaan tak sama macam normal. Duduk atas kapal senang saja tuan-tuan. Minta kepada pramugari tu air, tak payah dah kita kumuk dan sebagainya. Sagi pi kumuk-kumuk, oh gayung apa atas kapal terbang. Gayung. Ingat sih. Tak payah tuan-tuan. Ambil yang fardu saja. Ambil. Basuh muka sekitar sekali. Ambil pula untuk kali kedua. Basuh tangan kita sekali. Basuh pula sekali lagi tangan kita. Ambil pula. Sapu di atas rambut kita sekali. Kemudian ambil lagi tuang. Basuh pula kaki sekali. Dua kali. Sekali saja basuh kaki. Ambil basuh kaki sekali lagi. Dah sudah memadai. Cukup dah. Terus boleh solat. Macam mana nak solat atas kapal terbang, nanti kita akan sebut bab menghadap ke arah kiblat. Banyak ni tak habis tuan-tuan sekalian. Tak habis. Sebab tu Nabi kita yang mulia sallallahu alaihi wasallam, Nabi mandi wajib 4 sa'a. Dalam hadis Bukhari Muslim cerita kepada kita, Nabi mandi wajib tuan-tuan banyak mana? 4 sa'a. 1 sa'a. Lagi bagaimana ni? Eh, bukan Melayu ke semua ni? Melayu mengemar ni? Tak dah. Saya pikir dulu. Satu raut. Tak betul? Abang kita lah tak betul kena betul apa dia? Tak dah. Sini mengemar. Tak ada satu doa lah, satu doa. Nabi mandi satu, Nabi mandi wajib satu mutadah ni. Tadah betul lah. Atau dua, tiga tadah, empat tadah. Nabi mandi wajib 4 tadahan air. Kita mandi wajib 4 kolah. Macam mana cara nak mandi 4 tadah? Bukan perbincangan malam ni. InsyaAllah bila-bila kita buat bengkel lain, kita akan tunjuk. Ayah beri lah, Johari Yeda, Abang Johari Yeda, kita suruh dia jadi model, bawa komplekkan dengan kita lah. Habis. Soalan sebelum kita nak masuk bab, sebelum kita nak solat pukul 9. Bab yang kedua kita nak sebut pada Abang Nabi. Sila. Ya? Tangan terbakar. Baik, saya sebut tadi, ada pendapat yang sebut kalau kita angkat, tak balik jadi mustakmal. Basuh, tak balik jadi mustakmal. Itu hanyalah hadis orang Melayu saja, tidak datang daripada baginda Nabi SAW. Sebaik-baiknya kita sapu sekali macam tu sudah memabai. Ataupun kita boleh sapu dalam keadaan tu juga sudah mencukupi. Cuma kita faham, dah angkat mustakmal. Itu fahaman kita sahaja. Wallahualam. Soal? Kan orang buat, orang Melayu lah kan, macam yang sapu duduk, sapu rambut. Tiga kali ya. Jadi sah tu sah. Baik. Di kalangan daripada mazhab Imam Asy-Syafi'i, dia sebut sah, dia kata. Walaupun hadis dhaif, dia kata sah. Kita dah tahu dhaif, lebih afdal kita tinggal kita ambil yang sahih. Iaitu kita sapukan. Yang dasar daripada hadis Bukhari Muslim adalah lebih baik daripada kita ambil daripada dasar yang dhaif. Wallahu a'lam. Soal. Baik, tak ada masalah orang perempuan bila dia dalam keadaan pakai tudung dan sebagainya, dia boleh ambil tangan sebagaimana Aisyah berkata, masukkan tangan dalam kepala macam tu. Bukan dalam kepala, dalam tudung. Kan, dia pakai tudung kan? Dia mungkin tak boleh sapu dua-dua. Dia boleh ambil, sapukan sekali macam tu. Sudah memadai. Allahuakbar. Soal? Tak ada dah. Baik, selesai bab wuduk. Kemudian tuan-tuan, dalam masalah wuduk lagi, masalah orang yang kita panggil mungkin dia tercedera dan sebagainya, menyebabkan anggota wuduk tak boleh dikena air wuduk. Betul tak? Aksiden, patah kaki dan sebagainya. Macam mana keadaan dia?